selamat datang kepada pembentangan tentang pecahan setara. Pecahan setara adalah seperti namanya, iaitu dua pecahan yang mewakili angka yang sama walaupun ditulis dengan nombor yang berbeza. Biar saya tunjukkan satu contoh. Katalah saya ada pecahan 1 per 2. Kenapa tak keluar ni? Biar saya pilih warna pen ini dulu katalah saya tuliskan pecahan 1 per 2. Kalau kita lukiskan pecahan ni, biar saya lukiskan 1 pi, saya harus memotong pi ini kepada 2 belah. Kerana penyebut ni adalah 2. Dan jika saya makan salah satu daripada 2 potong pi ini, ia bermaksud saya telah makan 1 per 2 pi ni. Masuk akal kan? Ia ya taklah rumit sangat. Bagaimana perlu jika saya bukan ni memotong pi ini kepada dua? biar saya lukiskan pi yang sama lagi. Bagaimana pula kalau saya bahagikan pi ini kepada 4 keping? Maka penyebut bagi pecahan ini adalah 4 potong pi. Dalam contoh ini saya tak lagi hanya makan satu potong pi saja tapi dua daripada empat pi ini ataupun dengan kata lain dua per empat daripada pi ini. Daripada dua lukisan ni kita dapat perhatikan yang saya sebenarnya telah makan jumlah pi yang sama. Jadi dua pecahan ni sebenarnya adalah bersamaan. Kalau ada orang kata yang dia telah makan 1 per 2 pi ataupun dia telah makan 2 per 4 pi, sebenarnya jumlah pi yang dia makan adalah sama. Oleh itu, dua pecahan ini adalah setara. Mari kita lakukan satu lagi contoh. Katalah, uh, saya tahu pai ini lebih hodoh daripada yang lain, tapi kita akan anggap ia adalah sama dengan yang lain. Katakan kita bahagikan pai ini kepada 8 potong. Tadi kita makan 2 potong. Sekarang kita akan makan 4 daripada 8 potong pai ini. Jadi kita dah makan 4 potong pi daripada 8. Perhatikan yang kita masih telah makan jumlah pi yang sama iaitu separuh daripada pi ini. Maka kita dapat lihat yang 1 per 2 adalah bersama dengan 2 per 4 dan juga bersama dengan 4 per 8. Sekarang nampakkah anda corak ni kalau kita perhatikan perhubungan angka-angka ni antara 1 per 2, 2 per 4 dan 4 per 8. Untuk tukarkan 1 per 2 kepada 2 per 4, kita darabkan penyebutnya sebagai peringatan penyebut adalah nombor di bawah pecahannya kita darabkan penyebutnya dengan 2 dan bila kamu darabkan penyebut dengan 2 kita harus juga darabkan pengangkanya dengan 2 kita buatkan perkara yang sama di sini dan ini sebenarnya masuk akal juga kerana kalau saya menggandakan penyebut ini dalam jumlah potongan pai ini maka saya perlu makan 2 kali potongan pai untuk mendapatkan jumlah pai yang sama biar kita cuba beberapa contoh lagi bagi pecahan setara dan harap kamu akan lebih jelas tentangnya saya akan memadamkan kenapa tak boleh padam ni biar saya gunakan mouse Okey, baik maaf ya yeah. jadi katakanlah saya ada pecahan 3 per 5 ikutkan prinsip yang kita gunakan tadi kalau kita darabkan pengangka dan penyebut dengan nombor yang sama, kita akan dapat pecahan setara. Jadi kalau kita darabkan pengangka dengan 7 dan penyebutnya dengan 7 juga, kita akan dapat 21 kerana 3 kali 7 adalah 21 per 35. Maka 3 per 5 dan 21 per 5 adalah pecahan setara secara lazimnya dan saya tak pasti kalau kamu sudah pelajari pendaraban pecahan atau tak tapi di sini kita sebenarnya telah darabkan 3 per 5 dengan 7 per 7 untuk dapatkan 21 per 35 dan kalau kamu perhatikan apa yang kita buat bukanlah silap mata 7 per 7 apakah sebenarnya 7 per 7 ini jika saya ada 7 potong dalam satu pie dan saya makan 7 daripadanya Maka, saya telah makan seluruh pai ini, kan? Jadi, tujuh per tujuh adalah bersamaan dengan satu. Maka, pada dasarnya, kita telah mendaratkan tiga per lima dengan satu. Yang sebenarnya sama dengan tujuh per tujuh. Maaf ya, tulisan saya ini tak begitu teratur. Dan beginilah caranya kita dapat dua puluh satu per tiga puluh lima. Menarik kan? Apa yang kita buat di sini adalah darab nombor ni dengan satu. Dan kita tahu yang apa-apa nombor kali satu adalah bersamaan dengan nombor yang asal. Jadi kita telah menemui cara yang lain untuk menulis 21 per 35. Mari kita cuba dengan pecahan. Um, 5 per 12. Dan saya nak tuliskannya dengan penyebut saya telah saya tuliskan dengan penyebut 36. Apakah nombor yang perlu kita darabkan untuk jadikan 12 kepada 36? 36 dibahagi dengan 12 adalah 3. Maka kita darabkan penyebutnya dengan 3 dan kita juga perlu darabkan pengangkanya dengan 3 kali 3 dan dapat 15. Jadi kita dapat 15 per 36 yang juga bersamaan dengan 5 per 12. Berbalik kepada contoh kita yang asal, itu bermaksud kalau saya ada pai yang dibahagi kepada 12 potongan dan saya telah makan 5 daripadanya, kat telah saya dah makan ni. Dan dibandingkan dengan pai lain yang sama saiz dengannya, di mana ia dibahagi kepada 36 potongan dan kamu makan 15 daripadanya. Kamu sebenarnya telah makan jumlah pai yang sama.